Kerajaan telah memutuskan untuk melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Assalamualaikum kawan-kawan. Nama diberi Ainul Sofia binti Muhammad Kamal. Berumur 8 tahun. Tinggal di Padang Mat Sirat. Jom kawan-kawan saksikan apa aktiviti saya sepanjang tempoh lockdown ini. Jom saksikan. Sofia, mana? Palestin sepatutnya bergembira seperti rakan seusia seluruh dunia. Dia memakai baju. Saya tolong ibu saya masak laksa Kedah. Jom kita rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Sedapnya. Terima kasih Umi. Kita jaga kita. InsyaAllah Allah jaga kita. Kita mesti menang.